Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita berada di SMK Yuk Choi bersempena dengan Ave Maria Convent Sports Day ataupun Kejohanan Olahraga Ave Maria. Semalam kita dah buat di Sultan Yusof ataupun SYS Batu Gajah. Hari ini kita berada di Ipoh untuk Ave Maria, untuk Kejohanan Sukan juga. Jadi kita baru saja sampai di lokasi. Kita baru minta guard onkan switch lampu semua. Sekarang pukul 5 pagi. Jadi kita nak set up. Kita punya set up kali ni lah. Macam biasa simple sikit. Macam tahun lepas perlukan 6 speaker. Tapi tahun ni kita pakai 4 speaker saja. Jom. Hujan pula pagi ni. Itu yang penting tu. Hujan tu yang agak merumitkan lah. Kita layan tu. Test 1 2 3 4 mic check 1 2 3 4 hey alright, pukul 6:30 minit pagi. Kita sudah pun buat sound check, sound test semua. Memang sampai ujung sana pun dengar. Kita pakai 4 speaker, alhamdulillah boleh dengar semua. Jadi kita tengah tunggu untuk majlis bermula sekitar pukul 7 setuku nantilah. Kita buat persiapan akhir dengan laptop untuk music dan sebagainya. Ini kru media. Dan kita on lah. Layan. Alright, 7:20 kita akan mula sebentar saja lagi. Dalam 7:30 kot. Semua student dah ambil tempat tu dalam kemah dan juga pembarisan semua dah ready. Kita akan mula lepas ni. Kita ada cikgu dan juga student yang jagakan music. Jadi kita control volume dan juga mikrofon saja. Alright. Yang dihormati Datuk Irene Lee, Pengerusi Lembaga Pengerusi Malaysia dari UNESCO. Pasukan ini telah ditubuhkan pada tahun 1976. Sejak tahun 1986, pasukan kecamatan telah mengalami kerajaan dalam pelbagai sukan ini semenjak gunung sahabat dan perlahan tahun. Pasukan kecamatan akan menikmati pertandingan kawal kerajaan dari sukan sahabat Kami sanggup menghadapi cabaran tanpa berputus asa. Formasi kami berbentuk perkataan
Wow, bagi menzahirkan kepujian terhadap kerajinan dan kesungguhan para kadet. Mereka tidak gentar akan cabaran. Sebaliknya, teguh bersatu padu untuk menghadapinya. Siapa mereka? Mereka ialah kadet remaja sekolah. 现在向我们走来的是由李永玉同学带领的少军团，他们在炎热的太阳底下，凭着挺拔的身姿，犹如英勇的军人列阵步入操场，他们迈着稳重的步伐，展示着强大的阵容和无畏的精神。他们是一支纪律严明的精英队伍，为了获取成功，他们不畏艰难且团结一致，面对任何挑战也毫不退缩。 Seterusnya, dijemput pasukan kadet bomba dan penyelamat yang diketuai oleh saudari Rosanne Wanting yang diketuai oleh saudari Tan Yen Tzu. Peribahasa sukan pemangkin perpaduan negara sesuai dengan moto rumah merah yang berbesar hati mengangkat bunga raya sebagai simbolik. Selain menjadi bunga kebangsaan negara, bunga raya turut merujuk kepada perpaduan rakyat di Malaysia. Dengan identitinya yang berwarna merah, bunga raya juga melambangkan keberanian dan semangat kesukanan pasukan rumah merah. 接下来要见，即使生活并非一帆风顺，小太阳花粉仍心怀理想，可以摆脱灰暗的笼罩，积攒所有的力量，朝着有希望。难对队长艾迪拉同学高举旗帜，带领着30位队员步入操场。他们踏遍星辰，焕然一新，带着坚定的信念和无限的勇气。 接下来向我们迎面走来的是由宋佳琪同学带领的紫队，他们身着紫色队服，每一位队员都气势磅礴。为了配合今年花的主题，紫队的吉祥物为铁线莲花，它象征着新。 kesungguhan dan ketabahan. Tidak kira apa-apa cabaran yang dihadapi, pasukan rumah hijau umpama bunga lonceng yang tabah dan berani menunjukkan keindahan diri. 最后一支向我们缓缓走来的是由青队队长曾晓慧同学带领的青队，他们以整齐的步伐、强健的体魄、激昂的精神面貌，向我们展示必胜的勇气和自信。青队所代表的风铃花象征着坚强与努力。 Semua maskot rumah sukan diminta untuk tampil ke hadapan untuk penghakiman. Ahli Jawatan Kuasa Lembaga Pengurus Sekolah, Ahli Jawatan Kuasa PIBG, Ahli Jashura, I stay on track despite missing classes for my olahraga and basketball training and competition. They play a crucial role in my success. Okey, kita punya acara pembarisan baru selesai. Kita nak mula dengan acara balapan dah sampai ni. Kita ada persiapan akhir dah boleh urus dia. So kita tengoklah sekarang acara balapan hari ni. Kita punya track hari 200 meter. Jadi kalau 100 meter tu diorang ada corner. Kita tengok macam mana. Okey, acara balapan kita bermula. Tadi baru saja berlangsung acara 100 meter yang pertama. Kategori apa saya tak pastilah. Jadi kita tengah tunggu untuk acara yang kedua. Sebentar. Jom.
Kalah lama sikit. Berikut angin. MGS leading. Kenja 3 BGF 4 BGF 4 BGF 4 BGF 4 BGF 4 Pana runner laju BGF power Bawang mana ini oleh Natalie Lu Xin Yuan dari rumah Unggu. Okey, penyampaian hadiah untuk acara perbarisan rumah sukan. Nombor 3 rumah kuning, nombor 2 rumah hijau dan nombor 1 rumah biru. Kita dah di penghujung majlis kita.
Tempat ketiga dimenangi oleh Rumah Biru. Warna biru, guru rumah suka biru diminta keluar bersama untuk mengambil gambar. Make small steps, even if you make very small progress, it is okay. As long as... Ready? Are you ready? Okay, let's go with the first one. Hip hip. Hooray! Second one. Hip hip. Hooray! Last one. All together. Hip hip. Hooray! Thank you very much. Go. Terima kasih. Jumpa lagi tahun hadapan. 圣母玛利亚国民新花湾中学第52届运动会圆满落幕，感谢大家的参与，祝大家有个愉快的下午。Panas. Okey, majlis kita baru saja selesai. Kita dah selesai picking up ataupun pack barang kita semua, equipment kita semua. Alhamdulillah, kita dah selesai. Event memang berjalan dengan lancar. On time habis pukul 12 tepat tadi habis. Tapi memang agak panas. Sampai ada yang pelajar yang pengsan apa semua sebab kena panas kan. Heat stroke ke apa, saya tak tahu lah. Memang panas. Tapi overall memang smooth. Ikut apa jadual yang dirancangkan, flow daripada acara ke acara memang laju ya, ikut perancangan, dan kita habis on time. Itu yang terbaik. Cuaca pagi tadi redup, tapi start pukul 10 dia punya panas tu memang terik tu. Alright, apa lagi, jumpa lagi video yang akan datang. Subscribe. Alright.